Nongjrong and Sima! And Sima! Wait, the jump! Jumbo! Hello, everyone. Just as control your meat of the video now. Tina, I'll Nongjrong. Tina, I'll be showing you a young one. Sáng nay school nè bà, mình cần được chút có một nạp lên chút salad. Mình đang ăn thuốc cơ ha. Ơi, ăn rồi mình không bảo là mình đi. Dạ nè. Hả nè. Hả nè. Hả nè. Mình ngồi nụ ra. Salah, biar perang bat siap beli. Kau rumit kamu. Mati sini, beli yo. Ya, sini bebas tumpul lah. Biar kemana. Nukrong besis lah. At siyak play ya pran gisraan ka suong suong nak pla. Nikman jakan? Naman kan? Pagi dia kan sura. Di mana? Ada kan bisa pak sini kan? Ada kan? Dok. Tiung ayah. Tiap kun cuba tu ajok main sana bawa ni mai. Hello aku. Hei. Kerja anda video. Iya ni iya. Antara ni saya nak ajuk. Ayo nak kasih kita bismillah. Kasih. Kerok kerok kasih lah. Ambil bawa ah. Mana ambil bawa kerok sura. Burung kura nak cek sur. Ah burung tak cek lah bah. Kalau burung mana bah. Jadi anda limun kerja lupa. Bahkan dah lancar ramai. Ikan kau ni. Icik cepat ya. Sal. Saltik dulu kat sini kan, replace ya. Hai. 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 Babu bisa. Nunggu bisa ya. Ayo, dengar deh, sini. Weh. Nah, cerita kan baca tu. Abi. Next lah. Bukan. Adik buku bant ini memang nak kasih. One plus lah masa kainnya. Sir, ayuh cik nak macam apa? Kamu cik? Aku nak kacau mau foto. Ini asli macam apa? Kawan nak kli. Oh, kamu cik yang ini cik. Kau kacau nak sahut dia kacau. Nak sungguh kacau nanti yang ada. Foto kau orang video kau nak sama macam video kau orang foto kau nak sama macam. Mak nak kena ah. Hai.
siap ni Nongjrong. Angker. I'm going to go to the house. Ya Chiba Aru ya Chiban. Ara musade pelangnya. Hai nuk foto hai nuk. Saya mesti ada nih cing hari. Kau mula dong apa bisu? Rek barang boleh kat jahat cengah. Malu rek dia mak dek kamu. Tak kira mengu. Tak usah dari kat jalan teh. Nongjrong an sing ma? An sing a! Baik tak cang? Cang do! Jadi cengau info ni mana hari yang ni ha? Dari mana? Jumlah orang dia langsung cukup. Selalu cerita. Selalu dia pernah nak sing apa leh. Sing apa sung sung lah. Sekiranya aku nak lebih sedih. Das ist eben...